Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan sambung lagi berkaitan dengan bab 3 iaitu 3.2, iaitu kita akan lihat ciri-ciri negara dan bangsa. Objektif pembelajaran hari ini adalah untuk mengenal pasti asas negara dan bangsa pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Jadi kita akan lihat pertama sekali adalah ciri-ciri negara dan bangsa. Ciri-ciri negara dan bangsa ini ada empat, iaitu negara, perlembagaan, bangsa dan juga kerajaan. Jadi kita akan lihat yang pertama dahulu, iaitu negara. Negara ini kalau kita lihat adalah yang mana wilayah yang mempunyai penduduk, sempadan dan juga pemerintah yang berwibawa. Maksudnya di sini, sebuah negara itu mesti ada tiga perkara ini, iaitu mesti ada penduduk, mesti ada sempadan dan juga mesti mempunyai pemerintah. Maka kalau ketiga-tiga ini wujud, maka wujudlah sesebuah negara tersebut. Yang seterusnya adalah perlembagaan. Kalau kita lihat, perlembagaan ini adalah merupakan peraturan yang tertinggi, sama ada bertulis ataupun tidak bertulis, yang mana menjadi panduan ataupun rujukan bagi mentadbir dan memerintah sesebuah negara. Maksudnya, sesebuah kerajaan di negara tersebut akan menjalankan pemerintahan berlandaskan perlembagaan ini. Perlembagaan ini biasanya adalah peraturan yang tertinggi dan yang paling agung di dalam sesebuah negara. Dan segala peraturan mestilah berlandaskan perlembagaan ataupun peraturan tersebut. Peraturan ini mungkin bertulis ataupun tidak bertulis. Seterusnya kita tengok kepada bangsa. Okey. Bangsa pula merujuk kepada sekumpulan manusia yang mendiami sesebuah wilayah yang mempunyai persamaan di segi bahasa, adat resam, kesenian dan pengalaman sejarah. Okey. Dan yang terakhir adalah kerajaan. Okey. Kerajaan ini adalah satu institusi pemerintahan ataupun pemerintah yang bertanggungjawab untuk menggubal dan melaksanakan dasar sesebuah negara. Okey. Kerajaan atau institusi ini biasanya merangkumi beberapa badan-badan. Contohnya kalau negara kita ini ada tiga badan yang utama dalam sistem pemerintahan kita, iaitu badan perundangan, badan pelaksana dan juga badan kehakiman. Seterusnya kita lihat pula kepada ciri-ciri negara dan bangsa dalam Kesultanan Melayu Melaka. Dalam Kesultanan Melayu Melaka ada enam ciri-ciri, iaitu kerajaan, lambang-lambang rakyat, keunggulan undang-undang, kedaulatan dan juga wilayah pengaruh. Kita pergi satu persatu. Kita lihat dahulu yang pertama itu adalah wilayah pengaruh. Wilayah pengaruh itu merujuk pada kawasan yang rakyatnya menerima dan mempererti pemerintahan seseorang raja. Maksudnya di sini, wilayah tersebut mungkin sempadannya tidak tetap kerana ia berdasarkan kepada rakyat. Rakyat yang memperakui ketuanan raja tersebut dianggap sebagai wilayahnya. Contohnya kalau Empayar Melayu Melaka ini, dia sehinggalah keseluruhan seluruh timur Sumatera dan juga seluruh semenanjung tanah Melayu. Itu merujuk kepada kawasan Empayar Kesultanan Melayu Melaka secara umum. Okey. Seterusnya kita tengok pula kedaulatan. Okey. Kalau kita tengok kedaulatan, kedaulatan ini adalah kekuasaan tertinggi yang ada pada raja terhadap rakyat sesebuah wilayah, dan kekuasaan ini tidak boleh dihadkan oleh mana-mana pihak. Merujuk kepada kekuasaan yang dimiliki oleh sesebuah negara atau pemerintah. Maksudnya kedaulatan itu merujuk kepada rajanya yang mempunyai daulat. Okey. Ini bermakna negara berkenaan mempunyai hak mutlak terhadap rakyatnya, dan kedaulatan memastikan sesebuah negara itu
bebas daripada campur tangan, paksaan, taklukan ataupun penjajahan kuasa asing. Okey. Seterusnya kita lihat kepada pengertian lambang. Okey. Lambang-lambang ini merujuk kepada simbol atau tanda yang menjadi identiti sesebuah negara tersebut. Contohnya, negara kita ataupun Kesultanan Melayu Melaka, identitinya adalah bahasa Melayu. Bahasa Melayu merupakan bahasa kebangsaan dan lambang penyatuan negara dan bangsa di dalam Kesultanan Melayu Melaka. Okey, itu salah satu contoh. Seterusnya, kita lihat pula kepada keunggulan undang-undang. Okay. Penguatkuasaan undang-undang biasanya dengan cara formal untuk mengawal masyarakat melalui peraturan yang telah diwartakan. Biasanya undang-undang ini dicipta untuk memelihara keamanan dan melindungi rakyat. Okay. Seterusnya, undang-undang yang ada di Melaka, contohnya adalah Hukum Kanun Melaka dan juga Undang-Undang Laut Melaka. Okey, pelajar-pelajar boleh ambil contoh Hukum Kanun Melaka yang mempunyai 44 fasal yang menyentuh bidang kuasa raja dan juga pembesar serta pantang larang di kalangan anggota masyarakat di Kesultanan Melayu Melaka. Seterusnya, kita lihat pula kepada rakyat. Rakyat itu merujuk kepada seluruh penduduk bagi sebuah wilayah dan mereka ini biasanya terikat kepada undang-undang dan peraturan yang telah dikuatkuasakan dalam wilayah tersebut. Okey, kalau dalam zaman Kesultanan Melayu Melaka contohnya, rakyat bertanggungjawab untuk mentaati raja yang memerintah. Okey. Seterusnya adalah yang terakhir kerajaan. Kerajaan itu adalah badan yang diberi kuasa untuk menguruskan pentadbiran, menjaga keamanan, mempertahankan kedaulatan negara dan menjalinkan hubungan diplomatik dengan negara-negara lain. Contohnya, kalau dalam Kesultanan Melayu Melaka ini, kita ada atasnya sekali adalah Sultan ataupun Raja. Di bawahnya ada pembesar berempat, pembesar berlapan, pembesar 16 dan juga pembesar 32. Inilah ciri-ciri negara dan bangsa Kesultanan Melayu Melaka. So, itu sahaja kelas untuk hari ini. Diharapkan kita dapat ilmu daripada apa yang telah saya sampaikan. Sekian, terima kasih.